dah cakap kau tak jarang makan asam. Dengan aku tengok kuah apa cair macam ni, lepas tu kau cakap sedap. Ini kau cakap sedap. Sedap lah tu. Dah masuk kitchen lah. Relax. Aku nak tahu dia masak pakai apa. Dia nak masuk dia punya dapur. Chef. Ini saya nak review kedai kuih. Oi, hey chef, korang nak buat review? Why don't you join us here? Jom. Saya jarang makan laksa. Hey, the best lah. Sebab kau dah cakap kau tak jarang makan laksa. Dengan aku tengok kuah apa cair macam ni, lepas tu kau cakap sedap. Apa benda lah kau? Mana aku rasa? Hah? Kau makan tu. Macam ni kau cakap sedap. Sedap lah tu. Dah masuk kitchen lah. Relax. Aku nak tahu dia masak pakai apa. Kau nak masuk dia punya dapur. It was at this moment that he knew. Kau masak rasa kan? Kuah rasa kau masak. Kau letak apa dalam ni? Kau rasa dulu. Macam ni kat sedap-sedap. Apa lagi nak makan? Dia tunjukkan dia dah makan lagi. Memang ada yang kurang. Chef, jadi apa jadi? Tak apa lah. Dia orang ni suka tanya resipi je. Ini Kang Sadin. Oh, alamak. Chef, minum kopi tak? Minum. Haa, okey lah. Saya nak pergi order kopi. Tapi the best part kat sini, kopi dia yang terbaik tau.